Pembinaan transit aliran masa MRT Laluan Putrajaya Fasa 1 sedia dibuka kepada orang ramai pada 16 Jun ini. Laluan Fasa 1 itu dari Kuasa Damansara ke Kampung Batu. Manakala Fasa 2 dari Kampung Batu ke Putrajaya Central kini sudah mencapai tahap 98% siap dan dijangka mula beroperasi Januari depan. What we are doing now, what we are achieving now, and what is in the pipeline, at the end of the day, there must be a blueprint, there must be a proper planning to make sure that all our investment, the government investment, in promoting and raising the infrastructure for the public to switch from private to public transport. MRT Laluan Putrajaya Fasa 1 sepanjang 17.5 km mempunyai 9 stesen baharu meliputi Damansara Damai, Sri Damansara Barat, Kepong Baru dan Kampung Batu. Manakala 3 stesen merupakan sebahagian daripada MRT Laluan Kajang iaitu Kuasa Damansara, Kampung Selamat dan Sungai Buloh.